Dan saya pernah kata dahulu bahawa Izzah akan jadi menteri besar. Izzah akan jadi menteri besar. Ika Izzah akan jadi menteri besar. Ha. Kan. Ha, keluar berita hari ini. Kan. Keluar berita hari ini. Okey. Saya besarkan sikit berita ni. Supaya ramai orang boleh baca. Ha. Hey. Okay. Amiruddin may go federal as Izah mut as his successor. Amiruddin saya translate eh kalau ada orang tak faham bahasa putih kan. Mungkin pergi ke persekutuan dan mencadangkan Nurul Izah sebagai penyambung pe atau pewarisnya. Selangor Menteri Besar Amiruddin has hinted that he could move We could be moving to a federal post, suggesting that PKR President Nurul Izzah, uh, Deputy President, may be the potential successor. I'm already saying Nurul Izzah, the daughter of Prime Minister, would gain valuable administrative experience if she took charge of Slango without sparking char uh, charges of nepotism. Should she be appointed directly to the uh, sorry, he appointed directly to the federal cabinet? And honestly, I've been put to the idea. Uh, sorry, I've already put the idea to Isa. herself, it is up, up to her whether to take it is or not. Katanya dalam keluar sekejap. Nurul Izzah currently holds no elected post. Okay. So, uh, dia bukanlah Amir kata, saya ni akan menyerahkan, tak bukan macam tu. Amir kata bahawa dia memang dah hint kepada Nurul Izzah, kan? Dan Nurul Izzah akan jadi, boleh jadi menteri besar kalau dia naik ke federal. Tuan-tuan ingat tak? Siapa yang ikut live saya, dia ingatlah. Saya pernah kata macam tu dulu. Saya kata dalam rombakan kabinet, Amir akan naik ke federal, Izzah akan jadi menteri besar. Cuma bau-bau ni ada pertikaian sebab dikatakan. ni tak betul eh. Mungkin betul tak betul. Wallahualam. Dikatakan Amir minta satu penggal sehingga at least next election. Habis next election menang dia naik federal. Izzah akan jadi menteri besar. Tetapi. But. Tetapi. Isunya adalah sekarang ini bertiup kencang semakin kencang apabila Amir berkemungkinan akan naik jadi menteri ekonomi. Itu saya buat lawak je Ramanan jadi menteri ekonomi kan. Amir akan jadi menteri ekonomi, Ramanan akan jadi menteri uh, alam sekitar menggantikan Nik Nazmi. Um Upko akan digantikan dengan mungkin samuan daripada PH iaitu menteri Komun uh, menteri uh, menteri Kuskop eh, uh, Koperasi Mungkin Mungkin Timbalan Menteri Koperasi itu adalah Samsul Iskandar Cuma bila dia jadi macam ni Nama Samsul nampaknya dah makin goyang Berkemungkinan Samsul Iskandar akan naik Jadi Menteri Timbalan Menteri Kata-kata Jadi Timbalan Menteri So habis kat situ So saya nak bawa tuan-tuan Kepada Akhirnya Zafrul Akur Apa yang diucapkan oleh Rafizi Okay. Akhirnya Zafrul Akur apa yang diucapkan oleh Rafizi. So sama-sama kita dengar selama 4 minit apa ucapan daripada Rafizi Ramli. Zafrul akui nak runding balik perjanjian tarif. Mana yang duk kecam saya sebelum ini? Saya dan dua lagi ahli parlimen PKR iaitu YB Setiawangsa Nik Nazmi dan YB Subang Wong Chen sebelum ini dikecam teruk oleh penyokong kerajaan apabila kami memberikan beberapa saranan untuk melindungi kedaulatan negara akibat dari kesan buruk perjanjian tarif dengan Amerika Syarikat. Ada yang suruh keluar parti, ada yang kata kami meroyan sebab kalah pemilihan, ada yang suruh saya jual nasi lemak sajalah. Baru-baru ini, Menteri MITI Senator Tengku Zafrul yang bertanggungjawab merundingkan perjanjian ini mengakui dalam podcast keluar sekejap yang kerajaan sekarang sedang berusaha untuk merundingkan kembali perjanjian itu. Yes, we, we, we are trying already okay, okay. Uh, but Makasih since, since Tapi ini adalah first public one. I will say that memang kita <laughs> memang sedang cuba. Sedang cuba lah. Kalau boleh ubah. Ini termasuk klausa yang kontroversi seperti klausa 5.1 berbounding klausa sama dengan Kemboja yang secara jelas melindungi kedaulatan negara itu. Saya berlapang dada kerana beberapa perkara yang diulas Tengku Zafrul tidak jauh dari saranan-saranan yang pernah kami buat. Ini termasuk persoalan kenapa perlu tergesa-gesa untuk menandatangani yang diakui sendiri oleh Zafrul sebagai satu keputusan politik yang kerajaan ambil yang ada risikonya tersendiri dengan bahasa mudah hmm. keputusan untuk pergi awal hmm. untuk buat rundingan awal dan uh, perjanjian awal berbanding dengan negara-negara serantau adalah satu political judgement call lah daripada pihak uh, PM, daripada pihak Yang Mohamad sendiri dan juga Jemaah Menteri yes. bahawa mungkin kalau kita pergi awal kita akan dapat sedikit kelebihan yes. dari segi hubungan kita dengan Amerika Syarikat. Begitu juga dengan saranan yang kita perlu semak dengan negara-negara serantau supaya perjanjian kita ini setara. Supaya jangan sampai keadaan yang perjanjian Malaysia dengan Amerika Syarikat nampak terlalu berpihak kepada Amerika Syarikat berbanding dengan negara-negara jiran-jiran yang lain dan poinlah secak ada kita tunggu juga uh, kamu dia satu kalau satu lagi negara kita kena gunakan the justification. Hmm. Pengakuan Zafrul yang kerajaan sedang berusaha untuk merundingkan kembali beberapa perkara itu mengesahkan bahawa kebimbangan kami sebelum ini ada asasnya. Saya sekarang tunggu apa reaksi cyber troopers kerajaan yang selama beberapa minggu mengecam dan memaki hamun kami. Di mana mereka? Apabila Zafrul sendiri mengesahkan perkara-perkara yang kami utarakan sebelum ini. Ini masalahnya apabila komunikasi dan silat politik PKR disubkontrak kepada watak-watak yang hanya menyertai PKR selepas PKR menang. Sebahagian mereka sebelum ini adalah dengan Pejuang, PAS, Bersatu dan parti-parti lain. Jadi mereka tidak pernah hadam budaya dalam PKR. Jika ada perkara yang membawa risiko kepada rakyat adalah menjadi tanggungjawab kami untuk bersuara, hatta menegur Perdana Menteri sendiri, tidak kira parti mana Perdana Menteri itu. Semangat inilah yang meletakkan PKR di depan membela rakyat dalam isu-isu besar negara seperti membongkarkan skandal-skandal 1MDB, tabung haji, FELDA, MARA, LCS dan yang lain-lain. Semangat itu juga yang mendapat sokongan rakyat sehingga berjaya menjadikan Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri. Kalau semangat itu luntur dalam PKR, terutamanya bila ada geng-geng-geng lompat masuk parti yang beria-ia membodek sehingga isu rakyat tidak boleh dibawa atas alasan jangan kritik kerajaan lepas ini geng-geng ini kena cari parti baru sebab tak lamalah PKR akan jadi kerajaan kalau macam ini. Okay. So yang Rafizi sebut, eh, terutama dalam live tadi juga dia sebut, eh, bagaimana golongan-golongan yang Uh, bantai dia terutama isu 1.1 bilion, isu uh, benda ini dan sebagainya memang bantai teruk lah uh, komen saya terhadap uh, apa orang kata terhadap perjanjian itu tempoh hari ada ramai orang suka, Is nampaknya kau telah berbeza pandangan dengan Rafizi actually perbezaan pandangan saya dengan Rafizi itu bukan saya berbeza pandangan cuma saya nak justify, saya bukan nak justify, saya nak tengok daripada perspektif lain Daripada perspektif lain, apa kemungkinan kenapa kerajaan kita sign dokumen tu berbanding carbon dia? So saya melihat daripada perspektif, mungkinkah kerana kita ni lebih banyak dikuasai China berbanding dengan carbon dia? Itu pandangan saya. Kan, it can be right, it can be wrong. Pada pandangan, cuma dalam live saya juga saya kata perlu kerajaan menilai balik perkara ini kerana memang nampak ada kepincangan ada berat sebelah tersebut. Dan malam ini Rafizi tambah lagi dengan pandangan dia kenapa dia rasa bahawa pandangan itu adalah berat sebelah. Okay, which is fair. Tapi apa yang Rafizi sebut tadi disahkan juga. Maksudnya disahkan oleh Zafrul mengatakan bahawa ya rundingan akan dilakukan semula. erti kata kalau benda itu Zafrul apa Rafizi nak bagi tahu, kalau rundingan itu akan dibuat semula sebagaimana jaminan Menteri Miti bermakna adalah Uh, apa orang kata um, concern yang yang valid lah eh? concern yang valid di kalangan pembangkang uh, backbenchers dan juga siapa-siapa yang mengkritik perjanjian tersebut it's valid lah arti kata yang kedua juga kita kena faham bahawa bermakna belum lagi walaupun tak sign lagi eh benda itu masih lagi boleh dibincangkan cuma yang Zafrul bawa hari itu seolah-olah benda ni dah final tak ada apa masalah itu yang menjadi pertikaian kita sebenarnya. Kita kata bahawa kalau pun uh, apa orang kata benda pertama benda itu belum disain lagi. Jadi jangan kita terlalu defensif sangat dan beranggapan bahawa apa sahaja pandangan yang diberikan oleh orang lain itu sebagai salah dan tidak patut diterima. Saya bantah panjang pandangan daripada Hasan Garib kerana bagi saya pandangan dia tidak tepat. Tetapi 5.1 tu saya kata Saya cuba juga melihat mungkin Justifikasi dia sebab ini, sebab ini, sebab ini Tapi even that pun tidak pernah Dijawab oleh Menteri Miti dan juga Perdana Menteri Dan mereka melihat seolah-olah perjanjian itu dah sempurna Tidak perlu nak dilihat Dan nak dirunding kembali So kenyataan daripada Zaifrol tadi Nampak jelas bahawa ada Bahawa ada Uh, kemahuan daripada kerajaan sebenarnya untuk merunding kembali so itu yang kita nak dengar daripada kerajaan bahawa janganlah terus kita kata tak sudah sempurna we don't need to negotiate benda ni tak perlu nak runding-runding lagi dah kita dah rasa bahawa perjanjian itu dah cukup and whatever comment you said about uh, apa orang kata kedaulatan negara is invalid jangan cakap macam tu Sepatutnya Zafrol kena kata, ya, yeah, uh, concern, thank you very much for all your concerns. Benda itu kami sedang teliti dan apa yang dilihat itu ada weight yang mungkin kami boleh consider. But, uh, cakaplah macam ni. Tetapi kita juga masih dalam proses rundingan dan kami akan terus berunding. Dia cakap itu seolah-olah dia dah final tau. Lah. Dia kata inilah dia, tak ada masalah, okey je. Shared concern tu apa semua. makna dia ini, makna dia itu. Seolah-olah demikian. Seorang so, Rafizie kata, pengakuan Zafrul buktikan keresahan kami. Ahli Parlimen Pandan menyubahi hasar kerajaan untuk merunding kembali terma perjanjian uh, timbal, uh, timbal balas Art Malaysia US sebagaimana yang didahkan oleh Tengku Zafrul dalam podcast keluar sekejap. Um, saya saya rasa lah Rafizi mungkin dah jemput dah Zafrul dalam podcast dia. Tapi um, dia tak nak datang. Saya pelik lah Zafrul nak pergi podcast berani pergi ke podcast KJ dan juga Syahril tapi tak berani nak pergi ke podcast uh, Rafizi. Saya saya rasa lah mustahil lah Rafizi tak tak jemput kan sebab keserangkan Salim Papukari pun dia jemput ini kan pula Zaprol. Saya rasa dia dah jemput. Mungkin Zaprol tidak memberi jawapan ataupun mengelak untuk apa kata nak uh, nak me, lah nak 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 berhadapan dengan dengan uh, Rafizi. Dan soalan yang dikemukakan oleh Rafizi nanti is going to be a very valid question yang mungkin akan memerangkap kembali Zaprol kalau sekiranya dia tak pandai jawab. So all in all saya kata bahawa yelah I mean betul lah apa yang Rafizi kata selama ni bahawa terdapat um, benda perkara yang sepatutnya tidak berlaku tetapi sedang berlaku. Kerajaan tak patut ucap macam tu. That was Uh, apa orang kata PR disaster sebenarnya di kalangan di di kalangan pegawai kerajaan dan juga di kalangan kerajaan dan juga uh, apa orang kata menteri MITI sama juga eh sebagaimana yang disebut oleh Rafizi juga tadi dan yang membela ceplos-ceplos yang membela ni adalah orang, orang yang bukan PKR pun yang dulu melompat saya tahu saya kenal dulu daripada siapa daripada pejuang siapa daripada barisan nasional siapa daripada bersatu siapa yang tak pernah ada tiba-tiba bila kita dah menang maka sebagaimana kata pada musim hujan yang turun ramai-ramai lah masuk membela dan sebagainya kan pada masa kita kena bandai teruk Tahun 2018 kan? dan 2020 2020 kita kena bantai teruk muka-muka ni tidak kelihatan dan tak nampak tuan-tuan. Bila sekarang ini dah jadi kerajaan masing-masing mula ke depan. Saya pernah tulis eh, saya ni bekas setiausaha koordinasi uh, Menteri Komunikasi Fami Fazil. Tapi bukan dalam kementerian. Ramai orang kata salah faham. Oh maksudnya is kau bergaji. Tak, saya tidak bergaji tuan-tuan. Saya adalah setiausaha koordinasi di dalam parti melalui menteri apa ketua penerangan. Kebetulan ketua penerangan PKR adalah menteri komunikasi orang yang sama. So saya melihat mereka-mereka ini ada yang dahulunya adalah mereka yang memang maki kita daripada parti sebelah, daripada orang parti ni, parti tu, belas sini, belas itu. So mereka datang sekarang ini bawa resume, ini follower saya, ini saya punya TikTok saya, saya punya saya, YouTube saya, ini saya punya X saya, berapa ramai follower. Tapi mereka lupa buang posting-posting uh, tahun 2020-2021 tu yang maki Anwar Ibrahim kaki liwat dan sebagainya <laughs> ada di antara mereka tuan-tuan dan ada di antara mereka yang maki ni dulu geng walaton-walaton semua sekarang dah bergaji besar puluhan ribu saya kata dibayar oleh kerajaan ini so orang-orang macam kita ni kita bukan cemburu eh? to be honest kita tak cemburu cuma kita kata uh, kita meramal masa depan ni banyak kali saya kata kita akan dikhianati sekali lagi kita akan dikhianati sekali lagi dan antara yang akan kita orang-orang ni lah jangan risau tuan-tuan kami simpan semua riset-riset mereka ni video-video yang -video mereka buat kita simpan suatu hari nanti kalau dia maki kita balik kita akan keluarkan balik video itu baru-baru ini kita dah tak payah cerita akan datang baru-baru ini baru jadi -pelanta -pelanta je dia sebut pelantar, pelantar, pelantar eh. siapa yang tak ikut TikTok dia tak tahulah pelantar, pelantar, pelantar sekarang pelantar itu sudah mendarat di pelantar kita Dibawa oleh ceplos-ceplos ni juga kan. Ha, oh, muka sengih-sengih kan. Macam kerang kerang busuk kan. Oh, menjemput masuk. Wah, terima kasih kerana bersama kita. Kerana apa? Dia orang tak ada kekuatan nak pergi bantai geng-geng hero ni tuan-tuan. Geng-geng hero ni buat kata kan. Uh, dia tak bayar pun. Kan? Dia peduli apa dengan kami kan. Memang dia tak peduli apa dengan kami kan. Kita jalan lawan tetap lawan apa kita kata? Menteri Besar Selangor Amiruddin Syari membayangkan kemungkinan beliau menyandang jawatan peringkat persekutuan, mencadangkan naib Presiden PKR Nurul Izzah Anwar sebagai calon pengganti yang berpotensi. Beliau berkata, Nurul Izzah yang juga anak kepada Perdana Menteri Anwar Ibrahim akan memperoleh pengalaman pentadbiran yang berharga jika menerajui Selangor tanpa mencetuskan tuduhan nepotisme berbanding jika terus dilantik ke dalam jemaah menteri. Sebenarnya saya dah kemukakan kepada Izzah sendiri. Terpulang kepada beliau untuk menerima cadangan itu atau tidak, katanya dalam episod terbaru Audio Sia keluar sekejap. Nurul Izzah kini tidak memegang sebarang jawatan wakil rakyat selepas tewas di kerusi Permatang Pauh pada PRU 2022. Beliau sebelum ini pernah berkhidmat seketika sebagai penasihat kanan ekonomi dan kewangan kepada Perdana Menteri. Amiruddin yang kini dalam penggal keduanya turut mengesahkan beliau sedang mempertimbangkan jawatan peringkat persekutuan. Secara peribadi, ya, saya sudah mula pertimbang pergi ke peringkat persekutuan. Jika ada peluang jadi menteri, tiada masalah, saya akan cuba yang terbaik. Tetapi buat masa ini, saya akan sudahkan penggal saya sebagai menteri besar, jelasnya. Mandat Kerajaan Selangor sekarang akan tamat pada 2028. Amiruddin sebelum ini pernah menyatakan beliau lebih selesa kekal sebagai menteri besar berbanding memegang jawatan persekutuan. Jemaah menteri dijangka dirombak berikutan peletakan jawatan Presiden Upco UN Benedict sebagai Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi. Manakala tempoh senator bagi Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Zafrul Aziz akan tamat bulan depan. Setakat ini, Perdana Menteri masih mengunci mulut mengenai kemungkinan rombakan tersebut. Dua lagi jawatan menteri kekal kosong sejak Mei lepas susulan peletakan jawatan Rafizi Ramli sebagai Menteri Ekonomi dan Nik Nazmi Nik Ahmad sebagai Menteri Sumber Asli dan Kelestarian Alam. Portfolio berkenaan kini masing-masing dipangku oleh Menteri Kewangan 2 Amir Hamzah Azizan dan Menteri Peladangan dan Komoditi Johari Abdul Ghani. Mengenai pemilihan PKR, Amiruddin mengakui bahawa persaingan antara Rafizi dan Nurul Izzah sedikit memudaratkan, namun menegaskan ia tidaklah serius seperti yang digembar-gemburkan. Beliau berkata, kemungkinan untuk Rafizi kembali ke arena politik masih ada. Saya lihat pintu masih terbuka untuk Rafizi kembali ke dalam parti, walaupun ada yang kata beliau tidak lagi nampak jalannya. Sebelum ini pun beliau pernah kembali, katanya. Saya lihat perkara yang sama sekarang. Jika beliau mahu kembali, saya percaya parti akan mengalu-alukannya berdasarkan pengalaman lalu. Namun jika beliau pilih untuk terus bina kejayaan menerusi perniagaan sosialnya, itu pilihan beliau dan ia wajar dihormati. Pada Julai Rafizi pernah membayangkan kemungkinan beliau akan meninggalkan PKR selepas tamat penggal parlimen semasa susulan kekecewaan terhadap budaya dalaman parti katanya beliau masih belum boleh meninggalkan parti kerana masih memegang mandat pengundi pandan